Oh, dah ketum. Ada orang mati ni. Kenapa kita turun topi kan? Lambat. Oh. Orang tu dah sampai dah. Oh. Sampai awal berada tu. Oh. Ih, bungu. Astaga, aku. Hello tu. Eh, dia, dia. Aku on the way, aku on the way, aku on the way. Ya, ya, aku on the way ni. Dia dekat atas. Dia masuk. Aku on the way ni. Ghost touch. Ya. Tak ada weapon gila aku tadi. Datang. Ada smoke ke depan ni? Ada nampak ada member nikah dia? Tak nampak lagi. Ha, kalau smoke depan ni tak nampak. Ni smoke ni tutup view. Smoke ni nampak. Ni nampak? Yang depan ni. Ha, yang smoke ni nampak yang anda. Hilang dah smoke ni. Muncul. Lebih indah. Om belakang tu tak akan duduk. Mana lagi? Ya, tidur. Aduh. Oh, semua isap gam ni. Kena reflect yang sini tu. Kena reflect. BS eh? Apa? Nampak sangat Bukan game apa tu? Friends F-R-A-F-U-R F-U-R
Double. Double. Pergi kong kau mek sis. Suara siapa eh? Oh, suara ini punya. Kau siapa tadi? Ngapa dia semua ngapa dia semua ngapa sana seperti kere ngapa dia semua sana seperti kere comelnya kaki dia itulah tu ADS Gaming, thank you semua kakak ski nak kod layout, adik saya punya IG layout kod layout tak boleh berguna geng. Apa dia jaga bulat gif hari ni. Ada menu macam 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 ada tayo. Oh tayo. Bantai semuanya guys. Ada menu toki. Ada macam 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 yo. Ada tayo. Oh, ana tayo. Oh, ana tayo. Ana tayo. Oh, oh. Yo, oh, kena rembat gila punya motor. Eh, mati. Okay. Oh, kau tengok orang lain. Teruk lah air gantung. Macam tak? Gantung problem tak? Ini kena, ni dah pakai sen punya kan? Tengok depan. Tengok tu, kat depan tu. Webcam mana webcam? Kau cabut, kau pasang dekat belakang. Mana baju pink tadi? Itu baju hitam tadi tu. Tembaklah saya tapi jangan masa tu mati. Oh ada ore. Oh 5 ore lagi. Wow.
Wow. Baru aku tengok menang lagi 300 tak on tak. Okey, tak apalah. Kalah lah saya, bos. Oh, macam ni dia tunjuk dead replace kan? Gilatnya lah, bah. Oh, dia masih berjaga-jaga lagi. Kenapalah saya mati. Dekat tu dah tembak, tu tembak jangan. Dah sampai kena. Finish.